Sebab saya bersama dengan para pendakwah wanita khususnya sangat-sangat meraihkan idola-idola kami, yakni yang dah lama dalam bidang-bidang dakwah. Ketika habisnya angan-angan ke Firdausi, tiba-tiba meninggallah sahabat kami almarhumah Ustazah Syadia Abbas. Muslimat dirahmati Allah, kami menangisi dalam grup para ustazah, menangis seminggu. Semua kita tak menjangkakan, sebab dalam tempoh awal PKP kita sembang macam-macam hal ummah sampai petang sebelum beliau kembali ke rahmatullah, hanya sembang tentang favorite masakan almarhum pak mentua dia. Jadi adalah seorang ustazah ni kata, sebelum ni kita sembang pasal orang hidup je, tiba-tiba petang sebelum meninggal tu cerita tentang orang mati. Masing-masing lah, kita pun teringat arwah mak mentua kita, arwah ayah kita, masing-masing. Jadi muslimat dirahmati Allah, besok subuh tu kita buka handphone, kata suaminya Ustaz MK Azman telah kembali ke rahmatullah, isteri kecintaan saya. Muslimat dalam usianya hanya 39 tahun, tetapi kami menjadi saksi bahawa amalnya sudah tua walaupun usianya muda. Dan bila seminggu kami menangisi, muslimat dirahmati Allah, saya bersuara, kenapa kita hanya dengan air mata, kita tidak berbuat sesuatu? Marilah kita menulis pengalaman-pengalaman dakwah, macam mana di luar sana ada ramai orang yang bersama-sama kita untuk menegakkan kalimah tayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu kematian yang menghidupkan jiwa ni kita jadikan satu semangat. Alhamdulillah 22 orang ustazah telah menyumbang seorang satu kisah cerita pengalaman bersama dengan beliau ini, maka kita compile jadi satu buku. Jadi alhamdulillah bila jumpa pendakwah yang otai-otai lah, dalam bahasa kita ni macam Dr. Roslan, saya rasa rugi kami tidak memohon restu dan menghadiahkan buku ini kepada beliau. Sebab tu saya mohon izin sekejap. Dan saya beberapa kali juga forum dengan Ustaz, rasa macam rindu lama tak jumpa, rindu sebagai anak minta nasihat kepada ayahnya. Jadi alhamdulillah di sini rupanya kami bertemu. Subhanallah, kerana sepatutnya hari ni saya berada baru nak check out daripada houseboat Tasik Kenyir 6 hingga 8 Oktober. Tapi bila trip, saya buat keputusan, bila tengok daripada 1 Oktober mencanak naik COVID, adalah menjadi satu keresahan jiwa kalau saya teruskan juga trip tersebut. Muslimat, kita dalam travel buat keputusan untuk meraihkan pelancongan dalam negeri apabila kita tak boleh ke sana ke sini dengan menggunakan kapal terbang. Jadi makcik-makcik masjid seronok Ustazah bawa rehlah ibadah ziarah. Sebab masa tu dah tinggal satu angka sahaja, siapa sangka. Jadi keberkatan majlis ilmu merintihlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati-hati kita yang datang melangkah ke rumahnya ini. Saya percaya dengan hati yang sangat bersih. Padamlah sejarah kita yang dulu-dulu, siapa kita, bukan untuk kenang, tetapi untuk kita taubatan nasuha, dan kita kumpul sungguh-sungguh amal salihat. InsyaAllah walau siapa pun sejarah hidup kita sebelum ini, kita berhak untuk mati dalam husnul khatimah. Kita berhak untuk mendapat pengampunan Allah, selagi mana kita berlari untuk mendapatkan maghfirah, pengampunan Allah. Nanti ayat-ayat yang kita jumpa dalam angan-angan ke Firdausi, begitulah membelai jiwa kita insya-Allah. Jadi muslimat dirahmati Allah, masa ringkas, masa ringkas 1 jam lebih kurang saya diminta untuk mengulas tentang buku angan-angan ke Firdausi. Pertama dulu saya datang, saya ada sebut, kalau ada muslimat yang mengingat, saya sentuh juga tentang bidadari di pintu Firdausi. Maka saya menulis dalam tempoh PKP ini antara hikmah. Dalam PKP ini, hari ini adalah hari yang ke-203 hari. Muslimat, hari-hari saya menghitung hari. Bukan seronok dengan angka-angka, kerana bermula 18 hari bulan 3 tempoh hari, saya tak tahu nak buat apa, sedangkan Quran kata isikan masa apabila kita ada kelapangan. Fa iza faraghta fansab, isikan dengan sesuatu yang bermanfaat. Lalu muslimat, saya buatlah kuliah online dalam grup Demi Ummah Kerana Allah daripada 18 hari bulan 3 tersebut. Alhamdulillah, tajuk pertama saya pilih saat itu adalah tajuk Bidadari di Pintu Firdausi.
Saya cerita sebiji macam muqaddimah buku angan-angan ke Firdausi. Maksud muslimat, setelah saya membaca buku tersebut tentang seorang wanita mangsa keren tumbang di Mekah 5 tahun lepas, kalau kita ingat, saya kata hebatnya wanita ini, usianya masih muda tapi diratapi kematiannya. Masya Allah, kita nak dalam hidup ni biarpun kita dimatikan saat muda oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tapi diangkat roh penuh kemuliaan macam amalnya sudah begitu tua. Takutnya dalam usia tua, muslimat dirahmati Allah, tetapi amal kita terlalu muda. Jadi salah ke kalau Allah campak nur iman hidayah pada usia tua? Langsung sikit pun tidak salah. Sebab itu 2 minggu lepas di TV Al-Hijrah mereka minta tajuk yang kami kupas dalam Assalamualaikum pagi hari adalah sesalan di akhirat. Muslimat, paling dahsyat punya penyesalan adalah menyesal ketika di akhirat. Jadi saat di dunia ni kita menyesal, Ustazah, kalaulah boleh patah balik ke belakang, kalaulah saya boleh muda balik, kalaulah saya boleh pilih nak masuk universiti kos apa. Muslimat, ramai orang bercakap demikian. Saya kata tak boleh berkalau-kalau dengan apa yang telah berlaku di belakang kita. Tetapi muslimat dirahmati Allah, kalau kita malas, jawapannya sampai bila kita tak bertemu dengan rajin? Tu kalau yang elok. Jadi maksud, kalau kita masih lagi bertangguh-tangguh untuk mengejar maghfirah, pengampunan Allah, kitalah manusia yang paling rugi. Kita tak lagi menyesal di dunia, tapi tempat penyesalan yang paling rugi itulah di akhirat Allah. Jadi elakkan menyesal di akhirat. Walaupun banyak Quran ceritakan, apa yang Quran ceritakan, kat akhirat tu nanti orang semuanya akan menyesal. Sama ada dia orang kafir yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun dia orang beriman. Dah macam mana pula orang beriman pun boleh kufur, boleh menyesal di akhirat, Ustazah? Ustazah kata gambarkan begini, hari anugerah anak-anak kita dapat keputusan UPSR. Yang dapat 6A diraikan, yang dapat 5A diraikan, muslimat. Tetapi yang 5A tu jauh di sudut hati, dia kata insya-Allah dapat sekolah bagus juga ni. Tapi kalau dengar cakap mak dulu, kalau buat tuition juga bahasa Melayu, sebab kita rasa macam A lah bahasa Melayu ni selalu senang je. Contoh, dia 5A tu dah diangkat sebagai pelajar cemerlang sekolah. Dibariskan juga di hadapan. Dia dah hebat, dah bagus dah, muslimat. Tapi ada penyesalan. Kenapa tak dapat 6A? Oh, 6A rupanya hadiahnya lebih besar. Dia ke syurga juga, orang beriman ini, muslimat dirahmati Allah. Tetapi kalau boleh balik ke dunia, begini rupanya balasan syurga yang seluas langit dan bumi. Aku nak patah balik untuk memperindah lagi amalan aku. Maka muslimat, semua kita akan menyesal. Tapi pastikan penyesalan itu bermula di dunia, supaya kita tidak menjadi manusia yang rugi. Jadi inilah yang saya kupas dalam buku Angan-Angan ke Firdausi. Muslimat, hari ini dalam masa yang ringkas kita nak tengok isi kandungan sahaja. Boleh ya? Isi kandungan yang pertamanya hubungan rapat dengan Allah, yang kedua taat Allah dan Rasul. Jadi hablum minallah. First kali kita nak tengok COVID mencanak naik semula. Berapa ramai yang carut mencarut, yang caci mencaci, yang cela mencela, muslimat. Adakah ini kehendak Allah Subhanahu Wa Taala? Sedangkan mahar menuju syurga yang utama adalah qaulun ma'ruf, bercakaplah kamu yang baik-baik. Bila kita menggunakan lisan untuk bercakap yang baik, akan terhenti segala kejahatan yang dilakukan oleh lisan. Yang satu ketika di hadapan para sahabat radhiyallahu anhum, Nabi pernah keluarkan lidahnya yang mulia. Hanya kerana ini berapa ramai orang dinerakakan oleh Allah. Muslimat, perasan tak kita dalam keadaan kita bercakap tentang orang lain, kita menambah-nambah dosa akan lisan kita. Bukan saja mulut kita yang berbisa, tetapi share daripada jari kita, klik sana klik sini. Inilah fitnah akhir zaman yang begitu dahsyat. Justru muslimat dirahmati Allah, buku Angan-Angan ke Firdausi saya mengajak ambil daripada muka surat yang ketiga, surah Ali Imran ayat 133. Kalau kita tengok nanti di belakang, ada pula surah Al-Hadid ayat 21. Surah Ali Imran yang saya nak highlight pagi ni adalah wasari'u, kalimah segeralah kamu. Kemudian surah Al-Hadid ayat 21, sabiqu, berlumba-lumbalah kamu. Kepada mana nak cepat-cepat ni?
Kepada mana nak berlumba-lumba ni? Dua ayat yang mesej Allah hantarkan hampir serupa, itulah untuk mendapat maghfirah, pengampunan daripada Allah. Muslimat dirahmati Allah, bila kita sebut kalimah a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Kita tak faham apa ayat. Kalau kita tengok sekali imbas, kita rasa faham dah tentang jannah. Ada kalimah jannah di situ kan? Bila kalimah jannah, muslimat, orang tengah bergaduh, marah macam mana pun biasakan. Kita sebut kalimah syurga ni letak di hadapan. Sebab apa, muslimat? Bila kita menyebut kalimah syurga, orang terlupa akan neraka. Nikmatnya syurga, muslimat dirahmati Allah, yang Allah ceritakan dalam Quran, tak macam yang mak-mak kita cerita. Siapa yang baik nanti akan masuk syurga. Syurga tu kamu nak apa semua dapat. Kita pun dah 2000 kali dah ulang. Faham sangat dah. Tapi Quran cerita, subhanallah, muslimat dirahmati Allah, kan kita nak syurga tu sampai kita terlupa nak buat jahat. Siapakah orang yang demikian? Dia berakhir dengan kalimah muttaqin. Orang yang takwa. Saat dia di khalayak, takutnya hanya kepada Allah. Saat dia bersendirian, takutnya juga hanya kepada Allah. Muslimat, bila kita punya takwa, hati kita hanya takut. Apakah kata ulama' takut ni? Takut kita mati tak bawa persiapan. Kita rasa guni yang kita himpun, ni pahala sedekah aku ni pahala bina madrasah, ni pahala kita, macam-macam pahala kita buat. Tapi rupa-rupanya guni yang kita bawa tu bocor. Nak dipersembahkan kepada Allah sia-sia. Kerana apa? Kerana hati kita belum betul-betul takwa kepada Allah. Jatuhnya pandangan Allah bukan berapa banyak amal ibadah yang kamu buat, tapi jatuhnya pandangan Allah pada hati yang mendapat rahmat kasih sayang Allah. Muslimat dirahmati Allah, muslimat dirahmati Allah, syurga yang kita harapkan ini diceritakan dalamnya, Masya Allah, sampai sahabat bila lisan Nabi SAW menyebut tentang syurga, terasa macam aku yang berada di dalamnya. Lupa terus akan perbuatan-perbuatan orang yang dihumban ke dalam neraka Allah. Bila saya hasilkan buku ini, sudah mencecah hampir 10,000 naskah edarannya, muslimat dirahmati Allah. Ramai orang bertemu mudahnya yang Ustazah tulis dalam buku tu. Ya, saya kata sebenarnya tak layak pun dinamakan buku. Hanya catatan Ustazah sepanjang PKP ini, muslimat dirahmati Allah, nak meluahkan isi hati. Sebab bukan semua orang kita jumpa. Jadi apa yang ada dalam hati ni sebenarnya syurga ini mudah, tapi kita yang menjauh daripadanya. Jadi Ustazah, kalau nanti Ustazah masuk dalam syurga, tak jumpa saya, Ustazah carilah saya untuk dijemput masuk dalam syurga. Muslimat, bukan kita seronok sangat dengar bahasa demikian. Sebab kita yang bercakap tentang syurga semudah ini pun belum tentu syurga. Maka apa tujuan angan-angan ke Firdausi? Untuk kita bersama-sama dalam satu jamaah. Walaupun hari ini kita diuji Allah di tahun 2020, kita duduk dalam suasana yang jarak-jarak. Kita bertutup muka, tak kenal. Kalau kita tak buka topeng muka, kita tak kenal siapa ni senyum ke masam dengan kita. Maka tolonglah pereratkan hati. Hisab, hitung amalan kita masing-masing, muslimat. Kerana apa? Dulu ketika lutut peha kita bercantum, saf kita duduk sebelah-sebelah rapat, muslimat dirahmati Allah, siapa kita? Kadang-kadang kita duduk sebelah jiran, tapi tak bertegur siapa. Kita duduk dalam satu masjid yang sama, muslimat dirahmati Allah, tetapi kita biarkan saja bersengketa di sana sini, hati kita tidak ada bersihnya. Sedangkan tempat jatuhnya pandangan Allah Subhanahu Wa Taala itulah di dalam hati. Maka nak balik dengan keadaan apa yang biasa para ibu-ibu hadir ke majlis ilmu ni sebut qalbun salim. Nak mati dengan hati yang sejahtera. Simple, muslimat, tapi susahnya kita nak buat. Dirahmati Allah, bila orang mengajakkan, menyebutkan tentang syurga, BFF til jannah, biasa sebut dah nama WhatsApp group daripada tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, itulah nama WhatsApp group, pening. BFF til jannah 1, BFF til jannah 2. Tapi muslimat dirahmati Allah, yang nama group macam tu di dalamnya apa yang kita sembang. Sebab tu malu kita bila orang datang, Ustazah pimpin tangan saya sampai ke syurga. Hari ni kita bicara syurga, siapa kita?
hubungan dengan Allah tu bagaimana. Sebab itu muslimat ketika menceritakannya tentang bidadari di pintu Firdausi dalam buku ini secara santai, suaminya menceritakan apa, muslimat tak rasa pun isteri ni punya masalah besar. Sebab biasa bersembang, biasa bercerita, biasa berkomunikasi. Tetapi setiap malam hampir melihat dengan matanya isteri rajin bertahajud, sujud dalam solat-solat malamnya, muslimat, dan terdengar esak tangis akan isteri. Ditanya ada masalah besar mana, dia kata biar masalah kecil pun jangan diadukan kepada makhluk, kerana makhluk ini, muslimat, sifatnya dicipta. Tetapi Al-Khaliq yang mencipta, dia tahu sampai ke dasar hati kita. Innallaha alimun bizatis sudur. Allah tahu apa yang ada dalam sadr, dada-dada kita. Muslimat dirahmati Allah, kita terlalu banyak berkeluh kesah kepada manusia, lalu kita terlupa untuk sujud, mengadu, merintih kepada Allah. Saat COVID-19 mencanak naik kembali, muslimat dirahmati Allah, kepada siapa kita nak kembalikan? Kalau kita mencaci maki, kalau tak begitu, kalau tak begini, sudah pasti tidak begini. Kita bukan Tuhan. Kalau Allah nak jadikan, muslimat dirahmati Allah, sekelip mata Allah akan angkat wabak ini segera daripada atas muka bumi Allah. Sebab itu yang dinamakan wabak bagi pendosa, dia adalah bala. Setiap kita adalah pendosa. Maka syukur, muslimat, kalau kita dapat neraka yang diawalkan, susah hari ini, kesusahan hari ini, Tuhan, ini baru sengsara dunia. Macam mana kalau aku dapat sengsara di akhirat? Maka aku pendosa, harus merebut maghfirah, pengampunan daripada Allah. Tetapi wabak bagi orang yang beriman, dia juga adalah rahmat. Macam mana kita memandang dengan rahmat? Semalam dalam Facebook saya tulis, saya bagi contoh, kita punya kesayangan yang banyak membantu orang menjadi baik. Siapakah itu? Diangkat menjadi Menteri Agama. Tiba-tiba muslimat kita terkejut, beliau juga positif COVID-19. Dan apa yang orang canang-canangkan hari ini? Ustazah mengajak, Tuhan, kalaulah engkau memberi faham kepada kami bahawa wabak ini adalah rahmat bagi orang beriman, begini rupanya cara engkau merehatkan orang kesayangan kami. Faham, muslimat? Tetapi dalam rehatnya tak juga bercuti, Masya Allah. Ada saja hujung jarinya berkongsi perkara-perkara kebaikan, mengarahkan itu dan ini dalam rehatnya. Kerana dia tahu hidup ini adalah satu perjuangan untuk menjadi baik dan terus mengajak orang lain menjadi baik. Jadi rahmat bermaksud, mungkin Allah nak beri sebelum ini cara ibadahnya dengan kesana kesini. Yang saya baca terkini, dia kata nikmat yang paling besar dia rasai setelah mendapat jawatan ini adalah nikmat memberi. Subhanallah. Hanya jiwa yang suka kepada sifat pemurah, hanya jiwa yang mencari orang-orang yang susah seperti Nabi SAW. Apa akhlak Nabi? Tak tunggu diminta, mencari siapa orang yang perlu. Siapa orang yang perlu, siapa orang yang meminta. Maka Nabi tidak akan tidur dengan lena bila memberitahu kepada Aisyah. Ni yang tak boleh tidur ni bukan sebab apa? Sebab ada bahagian yang orang sepatutnya dapat daripada rezeki dia hari ni, tapi dia belum bedak lagi, dia belum agihkan lagi, dia belum kongsikan lagi dengan orang yang sepatutnya. Muslimat dirahmati Allah, Nabi SAW memberitahu tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Maksudnya apa? Hanya orang yang sudah dapat roh suka memberi, orang tak berterima kasih pun dia rasa puas. Sebab apa, muslimat dirahmati Allah? Memberi kegembiraan, kata Allah Subhanahu Wa Taala, Allah baginya wajib menggembirakan kamu. Faham maksud? Kita beri kegembiraan kepada hamba Allah, wajib bagi Allah untuk memberi kegembiraan kepada kamu. Subhanallah, mungkin belum hari ini, mungkin bukan besok, muslimat. Janji Allah kalau tidak berlaku atas dunia, pasti kita akan dapat ketika pulang bertemu dengan Allah. Subhanallah. Sebab itu bila sebut tentangnya, muslimat, tak pernah mengadu kepada manusia, hanya sujud. Sebab itu, wahai wanita salihah, tolong jangan pernah berpisah dengan solat malammu. Letih macam mana kita? Lagi dah usia 50-an, 60-an. Ni Ustazah nak bawa trip Kenyir ni antara soalan, muslimat dirahmati Allah. Ustazah, betul ke houseboat tu bilik dia kat atas, bilik air kat bawah? Dah kenapa cik? Cik ni malam sekali bangun 3-4 kali rasa nak kencing kan? Oh, itu rahmat tu, muslimat, dalam usia macam ni.
Sebab apa 3-4 kali satu malam bangun tapi mu hanya membasahkan bahagian yang patut istinja, tidak membasahkan anggota wuduk, tak rasa malu ke dengan Allah? Itu cara Allah mengejutkan kita. Kalau 3-4 kali, syukur. Ibu-ibu ustazah sampai hati nak buat saya macam ni, saya sampai tak boleh tidur. Cik, Masya Allah, besarnya kasih sayang Allah pada makcik. Tu malas jumpa ustazah ni, kasih sayang Allah, syurganya tu kan, dia kata. Muslimat dirahmati Allah, bukan. Kita pindah apa yang Nabi cakap. Sebab Allah sedang mengajar kita satu hari, muslimat, macam mana kita sayang dengan seluruh kesayangan kita. Kita takkan bawa mereka masuk ke alam barzakh. Sempit lubang kubur. Sakit, muslimat dirahmati Allah, perit, gelap gelita. Walau macam mana pun pasangan kita kata, kita ni sehidup sematilah, kita mati dulu, dia takkan ikut masuk dalam kubur, muslimat. Maka Allah sedang persiapkan, ya ibu-ibu, bersiap sedialah untuk ditinggalkan seorang-seorang, bersiap sedialah untuk keseorangan, bersiap sedialah untuk meninggalkan. Kalau bukan kita meninggalkan dulu, muslimat dirahmati Allah, kita pasti akan ditinggalkan. Justru muslimat dirahmati Allah, cik, kalau setakat tidak diziarahi, tidak ditanya kabar, kat mana kita kembali? Bukan kita mencanang-canang, muslimat. Semalam saya bantu satu permasalahan yang bagi saya begitu dahsyat. Sebab apa? Usia pencen, muslimat dirahmati Allah. Kan rupanya suaminya dibawang-bawangkan. Susahlah I nak pergi majlis ilmu sejak dia pencen ni. Kerja nak duduk bawah ketiak I, kan muslimat. Macam-macam aduan. Sampai ustazah sekarang ni, yang dalam grup saya ni saja berapa orang yang terfikir nak minta cerai daripada suami. Muslimat dirahmati Allah, kita ngeri dengar. Saya 40-an bersembang dalam grup para ustazah. Maka cara macam mana lagi yang kita nak betulkan dalam penyampaian ilmu di rumah-rumah Allah? Adakah kita nak belajar akidah, syariat, tasawuf, akhlak, tetapi bila sampai ke tahap kita bersama dengannya jalan mudah untuk ke syurga, muslimat, kita ketepikan. Patut kitab 50 wasiat Rasulullah untuk wanita ada satu bab, muslimat dirahmati Allah, khas. Kita tinggalkan pembaringan suami dilaknat oleh malaikat selagi mana kamu tidak tidur di sebelahnya. Selagi mana kita tak bangkit untuk membetulkan, aku ni bukan tidur depan sofa patutnya, tidur sebelah suami sepatutnya. Pindah tidur di situ, baru malaikat Allah merahmati kamu semula. Subhanallah, muslimat. Ada jalan mudah tetapi kita menarik diri. Justru kata sang suami, kagumnya saya setiap kali esak tangisnya hanya mengadu-ngadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan muslimat dirahmati Allah, kawan-kawannya kat sekolah kata apa? Waktu rehat dekat sekolah, orang pergi ke kantin, muslimat, kita cari dia tak ada. Kemana ya? Rupa-rupanya buat solat duha. Dan bila dia bersolat duha, kawan-kawan suka nak mendekat, aminkan doa dia sekali. Solat duha ni rasa macam sayu, sebab kita aminkan doa dia pun kita rasa macam, ya Allah, doa ni doa yang daripada hati, bicara seorang hamba kepada Tuhannya, macam orang merengek-rengek meminta dengan Allah. Bukankah Allah itu tidak kelihatan, muslimat? Kita tak nampak. Mereka yang tidak beriman kepada Allah mengatakan, macam mana orang Islam ni menyembah Tuhannya? Kat depan dinding, yang mana dia sembah? Adakah dinding itu Tuhan dia? Muslimat, kesian bila kita memahami Allah itu harus dilihat dengan mata. Sedangkan bila kita punya rasa, kalau aku tidak melihat Allah tetapi Allah sedang melihat aku, kalau aku tidak mendengar di mana Allah tetapi Allah sedang mendengar aku, maka muslimat saat berdoa yang sungguh-sungguh. Allahu Akbar, sampai dirindui doa-doa kudus daripada wanita solehah ini oleh kawan-kawan sekolahnya. Dan bila anak-anak pergi ke kantin, bawa bekal, beli nasi ayam, tiba-tiba duit tak cukup, muslimat, dia pesan kat pakcik kantin. Dia pesan apa? Dia kata semua budak yang beli makanan, tolong bagi 1 gelas air sirap. Jadi dia akan bayar dekat pakcik kantin. Sehari ni berapa ratus gelas yang budak sekolah dah minum. Untuk air sirap berapa sen sangat kat sekolah. Semua cikgu-cikgu lain tak tahu. Tapi setelah kematiannya, baru pakcik kantin bagi tahu. Mulai sekarang dah tak ada dah air sirap free anak-anak, sebab tukang bayarnya dah tak ada. Senyap. Orang tak tahu, kawan-kawan sekolah tak tahu. Inilah yang dicemburui, muslimat. Lalu bila kita membaca, saya kongsikan dalam Facebook saya terkejut kenapa ramai sangat lepas saya post cerita tentang bidadari di pintu Firdausi. Orang bertanya-tanya, macam mana ustazah tunjukkan saya jalan nak jadi wanita solehah seperti itu. Saya kata, macam mana sayang?
Sebab bila ustazah pergi dekat profile picture, masih lagi skirtnya pendek, masih lagi rambutnya merah, masih bahasa dalam Facebooknya mencarut, mencaci maki. Muslimat, asasnya belum ada. Justru kita nak sebut syurga dalam keadaan yang bagaimana? Sedar tak kita COVID-19 dihantarkan oleh Allah hanyalah selemah-lemah makhluk, hanyalah sekecil-kecil makhluk. Tetapi manusia yang punya akal seperti kita boleh menimbang, ini kehendak manusia atau kehendak Allah yang Maha menciptakan. Lalu wahai orang beriman, pandanglah dengan iman, ilmu dan akal yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Muslimat dirahmati Allah, kita tidak akan ke mana-mana kalau kita berpaut kepada makhluk. Lalu kalau tak berpaut kepada makhluk, kenapa ustazah patuh SOP sangat ni? Jaga jarak sangat ni? Kenapa pakai topeng muka sibuk ni ustazah? Bukankah Allah yang menjaga kita? Subhanallah, bukankah Allah sebut dalam Quran kita disuruh tanya kepada yang ahli? Siapa yang ahli muslimat? Mereka buat kajian. Virus ni boleh terbang setakat jauh mana? Boleh pergi setakat mana? Bagaimana cara jangkitan? Kita tak buat kajian semua tu muslimat. Maka bila kita mendengar, inilah yang diajarkan kepada kita, apa salahnya kita mengikut? Patuh, tapi kena juga. Bukankah yang menyebabkan ajal itu bukan COVID-19? Buktinya seluruh dunia sudah mencecah 35 juta. Faham ya muslimat dirahmati Allah? Tapi yang mati baru hampir 1 juta orang.